MB hari ni dalam ucapan sempena convention UMNO 2016 Johor ni, kita nampak MB mempertegaskan sesuatu yang jarang-jarang orang UMNO buat, iaitu kenapa kita masih dalam UMNO. MB tunjukkan pada ahli UMNO Johor bahawa kita dalam UMNO ini ada masih lagi ada matlamat yang belum diselesaikan. Khususnya dalam kata-kata MB tadi, yang jelas nampak ialah maknanya kalau ada kesilapan itu, kita dalam UMNO ni nak kena betulkan. Kemudian persepsi kepada UMNO tu yang kita nampak ialah kita kena bersikap adil kepada apa yang UMNO dah buat. Bukan apa yang silap pemimpin UMNO atau ahli UMNO buat terhadap UMNO tu sendiri. Jadi perkara yang penting kat sini ialah apa yang MB ataupun pengerusi perhubungan nak ahli UMNO lihat ialah jangan ada kekesalan kerana masih berjuang dalam UMNO. Jangan rasa meninggalkan UMNO itu satu perkara yang boleh mengubah banyak perkara. Mengubah UMNO itu bukan satu untuk diubah. UMNO itu satu perjuangan. Kalau nak diubah itu adalah macam MB cakap, sikap. Maka yang jelas ni ialah MB nak kita terus dalam UMNO, terus berjuang, terus kekalkan entiti kita sebagai sesuatu yang penting dalam diri UMNO, ahli UMNO Johor ni. Jadi saya percaya perkara ni mudah sampai, mudah difahami dan mudah diimplementasikan oleh kepimpinan UMNO Johor dan juga ahli UMNO Johor. Itu saya percaya.